tahu apa benda cerita pasal kes dia Kabinet baru ah ha, Kabinet baru ni itulah ah ha, Banyak yang ni ya Hanayu naik pangkat ha, Dia jadi Menteri Wilayah eh. Ya. Ha, pertama kali dalam sejarah tak salah saya DAP menjadi Menteri Wilayah Menteri Wilayah ni dia jaga apa Dia jaga wilayah Persekutuan Kuala Lumpur Labuan dan wilayah Persekutuan Putrajaya So Uh, macam uh, yang saya nak pindah Putrajaya ni Di bawah wilayah Pensukutang Putrajaya So menteri dia Hanayo lah Kan Lepas itu apa-apa DAP ni Hanayo dan sebagainya So dia buat statement macam ni Dia kata Oh apa dia kata uh, Ada orang komen pasal Kononnya dia jadi menteri ni Orang tu tak suka sebab uh, Warna kulit dia Bangsa dia lah Sebab mungkin dia berbangsa Cina dan sebagainya I don't think these people get the point. Hana dengan orang-orang uh, DAP ni kamu janganlah bawa naratif perkauman macam itu. Orang bukan ada masalah kamu jadi menteri sebab kamu Cina, sebab warna kulit kamu, bukan pasal itu. Orang tak ada masalah. Kalau orang itu bahasa apa warna kulit kamu atau ethnicity kamu jadi menteri wilayah. Orang menjadi masalah bukan sebab kamu itu Cina. Orang bermasalah sebab kamu tu DAP. Kamu faham tak? Ha, dia ada beza. Kalau bangsa Cina ini macam apa? Profesor Ku Kekin dulu pun Cina, Ridwan Tee pun Cina, Wee Kassiong pun Cina. Kita tak ada masalah dengan dia orang ini. It's not about whether you Chinese, Malay or Indian. It's not about the colour of your skin, hanayo. Do you understand? is because you are DAP sebab dasar-dasar kamu DAP. Ha, kalau orang itu Melayu pun tetapi dia hardcore DAP macam setengah-setengah orang yang ke, kamu tahu itu ha, akan menjadi masalah kalau dia jadi Menteri Wilayah. Sebab dasar DAP kita pun tahu macam mana nak buat ura, ha, nak itiraf UEC. Amelion Malaysia, Malaysia macam dibawa oleh Singapore PAP itu, pilihan raya bandar, persepadanan semula dan sebagainya. Itu bukan masalah sebab kamu warna kulit kamu lah itu kamu yang cakap. Tak pernah ada kamu dengar pembangkang ke, Perikatan Nasional ke? PAS ke, Bersatu ke, UMNO Original ke yang kata kita tak suka dia ni jadi Menteri Walayah sebab dia ni Cina? Ada. Kamu dengar macam itu. Yang cakap macam itu kamu. Bukannya dia orang. Ah, ha, tak ada. Dia bukan because of colour of your skin. But because of your party. Because your ideology. Do you understand that? So, if don't gaslight -like people lah. Ha, jangan gaslight -like people cakap eh orang ini racist ke sebab colour macam Oh, tak ada orang cakap macam itu. It's not because of your kaleyojes, Kin Hana. It's because of your party and because of your ideology, because of dasar-dasar polisi yang kamu nak bawa itu. Kalau orang itu Melayu sekalipun atau India pun sekalipun, tapi kalau dia bawa ideologi dengan polisi DAP, kita tak sokong. Ha, sebab itu orang bukan marah sebab kalau kulit kamu kulit apa kulit apa warna kulit kamu tak usahlah nak gaslight orang. Orang tak puas hati sebab polisi yang dibawa oleh kamu. Kamu faham tak? ah itu saya nak cakap. Dan juga orang marah pada baruah-baruah di AP ni. boleh cakap baruah ke sekarang? Okey, saya cakap je lah. Eh. So, kalau ada siapa baru tu dalam bahasa kamu tewan ada kan dia bukan kata mencarut kan dia maksudnya apa tali barut eh ha. Ha, itulah dia eh ha, dia tali barut jadi tali barut am kalau jadi tali tali barut dia ha ini yang menjadi masalah ha, sebab itu orang tak suka amdap sebab ikut akar umbi Amno sendiri tidak suka amdap ha, faham tak sebab itu bila dalam pilihan raya akar umbi Amno sendiri tak mengundi amdap sebab dia tahu kalau kamu undi amdap Siapa yang menang? DAP lah menang. Sebab bila kamu undi AMDAP, kamu undi parti tu. Kalau dia pergi Solo, dia pecah undi Melayu. Kalau dia pergi dengan PH, dia lagi memperkasakan PH. So, bila mem kamu memperkasakan PH, maksudnya kamu memperkasakan DAP sebab DAP adalah parti yang paling dominan dalam PH. Bila DAP itu berkuasa, macam-macam dasar lah yang dia buat ini. Ini benda-benda wala non caplos 20% cent, 20 sen. Ni diorang ni tak faham sebab otak dia besar ni ha. Bukanlah saya nak cakap. Kita bukan hendak mengulas tentang keputusan yang dibuat oleh mahkamah berkaitan kes Datuk Seri Najib baru-baru ini. Tetapi saya ingin memberikan pandangan untuk di masa-masa akan datang. Sebab zaman akan tetap berjalan, masa terus berlalu. Akan datang ini, kita mesti memandang agendam itu adalah merupakan titah institusi agung. Dia bukan titah daripada susuk tubuh seorang sultan yang menjadi agung. Tetapi agendam itu ialah titah daripada institusi agung. Agung ini adalah merupakan institusi. Sultan sudah berganti untuk menjadi agung dan agung itu adalah institusi yang tertinggi di negara kita ini. Maka, sebab itu saya katakan addendum itu mesti dipandang ianya sebagai titah dari institusi agung. Bermakna, bertukarnya Sultan yang menjadi agung apa-apa titah yang dikeluarkan dari institusi agung itu tetap ianya mesti mesti dilaksanakan. Dan satu lagi, saya juga ingin memandangkan, mengapa kita mesti memandang titah agung ini merupakan titah institusi agung bukan titah sultan yang menjadi agung kita mesti mengelakkan daripada ianya dipergunakan oleh parti-parti politik yang rakus kita tidak mahu titah institusi agung ini ianya dipandang dari sudut untung rugi parti bila masa menguntungkan parti kita akan bersandar kepada titah yang di Pertuan Agung tapi bila tanya kita merasakan kerugian parti kita tidak bersandar kepada titah institusi agung. Contoh dia sebelum ini, UMNO lah mengatakan kita berada dalam kerajaan perpaduan kerana kita akur kepada titah agung yang meminta kita bersama kerajaan memastikan kestabilan politik negara. Bermakna waktu itu kita bersandarkan kepada titah agung kerana kita memandang titah itu titah institusi agung. Tapi yang berlaku hari ini, apa yang berlaku? Baik itu saya katakan mesti memandang titah itu adalah titah daripada institusi agung. Dan yang Keduanya, saya tengok UMNO ini parti yang kadangkala serba salah saya nak bercakap. Tetapi, apa yang saya nampak, UMNO ini tidak habis-habis untuk menggertak. Menggertak tarik handbrake, kena keluar daripada kerajaan, kena memberikan pendirian tegas kepada DAP dan banyak lagi sebelum ini. Laungan-laungan yang dilontarkan sama ada daripada pimpinan UMNO ataupun daripada ketua pemuda UMNO. Tapi, buktikan betul-betul. Jangan nanti rakyat melihat, Parti UMNO ini tak lebih daripada hanya Kusangkakan panas sampai ke petang Rupanya hujan di tengah hari Parti yang sebegini sikap dia, watak dia Menurut parti yang akan kehilangan kuasa undi nanti Dan parti yang tidak mampu untuk bernegara Sebab parti yang tidak berintegriti UMNO kena bila laungkan dengan tegas buktikan Maka saya ingin menyampaikan pandangan berjasa Pandangan berjasa inilah pandangan yang sangat selari Dengan siasat syariah ataupun lebih tepat lagi sangat tepat dengan maqasid syarak sebab negara kita ini adalah negara Islam Islam adalah agama persekutuan mana mungkin kita hendak menyerahkan pimpinan negara ini kepada mereka yang bukan Islam walaupun kita tahu di negara kita ini adanya parti-parti yang bukan Islam saya dah nyatakan, di Johor, UMNO telah pun menjadi kerajaan. Di Melaka pun sama. Sekarang mari saya nak tunjukkan, apa salahnya isu yang DAP berlaku kurang ajar ini, yang biadab ini, kebiadapan DAP ini, kena diajar betul-betul. Bukan laungan-laungan, bukan slogan-slogan. Buktikan kejantanan UMNO untuk mengajar DAP ini. Pertama sekali, Negeri Sembilan. Negeri Sembilan, BN ada berapa kerusi? BN ada 14 kerusi. BN ada 5 kerusi. Bergabung dua ini, bermakna Negeri Sembilan akan mendapat 19 kerusi simple majority boleh AMNO bersama dengan PN menjadi kerajaan tak apalah oleh kerana BN dan AMNO banyak kerusi dia maka menteri besar biarlah AMNO Pahang pula saya tengok Pahang kalau tengok BN dengan PN sama 17 17 BN 17 PN pun 17 34 Maka boleh menjadi kerajaan BN ada UMNO yang yang dominan PN PAS dan juga bersatu dominan Sangat selari dengan maklumat syarat Maka oleh kesama 17-17 Terserahkan kepada Sultan Pahang Siapakah yang hendak menjadi Menteri Besar Perak PN 26 kerusi BN ada 8 Bermakna ada 34 kerusi Maka di situ bergabungnya PN dan BN Sangat selari dengan maklumat syarat Sebab negara ini negara Islam Siapa Menteri Besar? Apa salah? hanya PN jadi menteri besar sebab dia banyak kerusi 26 kerusi PN jadi menteri besar. AMNO jadilah menteri kanan. Kalau dia dari sembilan hari ini AMNO paling banyak kerusinya PKR ada 3 kerusi je tapi PKR yang jadi menteri besar. AMNO hanya menjadi menteri kanan. Boleh pun mengapa dia tak boleh? Jadi kalau satu negara ini kita tengok hanya Pulau Pinang dan Selangor sahaja akan menjadi negeri jajahan PH. Buktikan. Maka apabila Terengganu, Kelantan, Perlis, Kedah, Perak Pahang, Negeri Sembilan, Melaka, Johor, semuanya itu sangat selari dengan makasih syarak, kerajaan yang dibentuk, kerajaan yang bertanggungjawab untuk menjaga pertama sekali Islam agama persekutuan, menjaga tanah rizab Melayu, menjaga hak keistimewaan orang Melayu, maka kita hidup aman dan damai. Inilah dia pandangan berjasa yang saya lontarkan. Tunjukkanlah keberanian Amno Janganlah hanya berani menggertak sahaja, tetapi akhirnya tak ke mana. Senyap tetap akul dan tunduk kepada di DAP. Ini saya tengok apabila Datuk Si Zahid mengungkap kata-kata, jangan curahkan minyak pada api yang telah marak. Tetapi Datuk Si Zahid mampu ke melaksanakannya? Sedangkan peguam negara telah pun menyebut dia masih ada 47 kes yang mana kes itu dibebaskan tanpa dilepaskan berani ke Presiden AMNO untuk bertindak agresif? Apa yang saya lihat, api tidak menyala lagi. Yang tinggal hanyalah arang sahaja. Arang ini tidak lagi bermanfaat. Jangankan dicurahkan minyak RON 95. Kalau dicurahkan minyak RON 97 pun, arang tidak akan menyala. Ini pandang um, kegairahan rakyat dan juga pimpinan politik dan juga pimpinan NGO bercakap tentang keputusan mahkamah baru-baru ini yang terkait dengan mantan Perdana Menteri iaitu Datuk Seri Najib Tun Razak. Kita jangan lupa, di sana ada kes besar juga iaitu tentang Menteri Wilayah. 60 tahun lebih tak pernah Menteri Wilayah ini diserahkan kepada bangsa DAP. Tetapi zaman pemerintahan Datuk Si Anwar menjadi Perdana Menteri, maka berlaku apa yang kita tak pernah terbayang iaitu melantik menteri wilayah daripada pemimpin DAP. Kita tengok menteri wilayah ni kalau kita lihat apa bidang kuasa dia besar. Ibu negara Malaysia ini adalah Kuala Lumpur. Kuala Lumpur adalah ibu negara Malaysia. Di bawah pentadbiran pemimpin di AP Menteri Wilayah. Jantung pentadbiran negara terletak di Putrajaya juga di bawah kuasa Menteri Wilayah pemimpin di AP. Oleh itu saya mengatakan jawatan Menteri Wilayah ini besar. Kerana apa? Kerana dia memegang ibu negara dan dia memegang jantung pentadbiran negara. Cukup besar itu saya tak setuju. Cukup tidak bersetuju dengan pandangan Datuk Sri Zaid Hamidi mengatakan bahawasanya tidak perlu risaulah apabila Perdana Menteri melantik Menteri Wilayah ini adalah pemimpin DAP. Tak perlu risau kerana apa? Kata beliau, Menteri Wilayah ini duduk di bawah pengawasan Perdana Menteri. Saya nak berterus terang. Saya, Presiden Berjasa, hendak berterus terang. Oleh kerana Menteri Wilayah itu yang menterinya pemimpin DAP dan duduk di bawah kawasan wakil Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim itulah yang merisaukan saya itulah yang sangat sangat merisaukan saya kerana apa kerana ianya duduk di bawah Perdana Menteri dan Perdana Menterinya Datuk Seri Anwar Ibrahim sangat sangat merisaukan saya DAP dominan dalam kerajaan yang dipimpin oleh Datuk Seri Anwar menyebabkan Datuk Seri Anwar Ibrahim lemah untuk membawa agenda kepentingan mana-mana menteri-menteri yang sangat strategi kepada negara. Antaranya, Menteri Wilayah adalah merupakan menteri yang sangat strategi kepada negara kita. Kenapa? Kuala Lumpur, ibu negara, Putrajaya adalah jantung pentadbiran negara. Dan mana menteri kita lemah mempertahankannya. Kenapa? Di belakang dia ada 40 kerusi DAP bagi sebuah ketumbukan perang yang paling dijaga ialah bendera jatuhnya bendera runtuhnya bendera kalahlah tentera bagi sebuah negara yang paling penting ialah ibu negara Kuala Lumpur dan juga jantung pentadbiran negara sekarang apa berlaku maka pandangan berjasa berjasa ingin memberikan pandangan pada PRU16 akan datang saya minta dua perkara saja orang Melayu mesti bersatu dan keluar beramai-ramai semaksimal mungkin untuk merebut kuasa Jangan main-main lagi. Orang Melayu mesti keluar mengundi. 100% keluar mengundi. Hari ini orang Melayu keluar mengundi 52%. Sedangkan Cina mengundi DAP 98%. Dan yang keduanya, orang Melayu, parti-parti Melayu ini hendak duduk dalam payung besar, susun strategi supaya berlaku PRU 16 satu lawan satu. Apabila satu lawan satu, kemudian orang Melayu keluar mengundi beramai-ramai, saya yakin dan percaya akan terbinalah satu kerajaan yang dominasinya adalah orang Islam, orang Melayu. Mana mungkin negara kita, negara Islam, kita menyerahkan pentadbiran negara Islam ini kepada orang yang tidak beriman, terutamanya kepada parti DAP yang mana agendanya adalah Malaysia Indonesia. Sangat-sangat tidak selari dengan perlembagaan negara.